supaya yang duduk ini maksudnya kalau kita sayang negara Malaysia ini, tolong bangun semua. Siapa yang sayang Malaysia, tolong bangun sekarang hari ini. Tolong bangun, siapa sayang Malaysia, tolong bangun pada hari ini. Oleh itu kita nak selamatkan Malaysia. Kerana Malaysia ialah negara kita, negara yang kita sayangi, negara yang kita mahu, dan kita akan lindungi Malaysia dengan jiwa raga kita. Angkat tangan untuk kita selamatkan Malaysia. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan yang saya kasih sekalian. Kerana benda itu, tuan-tuan dan puan hadir pada hari ini untuk menunjukkan bahawa kita sayang pada Malaysia. Kerana kita selalu menyanyi lagu negaraku, tanah tumpah negaraku. Ini maksudnya ialah kita kena lihat bahawa di sinilah kita lahir dan di sinilah kita akan mati, dan kita akan mempertahankan Malaysia. Kerana apa tuan-tuan dan puan-puan? Kerana kita lihat sekarang ini masalah, kita lihat pencerobohan berlaku di mana-mana. Kalau kita lihat tuan-tuan, pencerobohan yang laku di Lahada tu, itu segelintir sahaja. Tetapi kalau lihat yang kita cukup bimbang dan takut tuan-tuan dan puan-puan ialah pencerobohan yang berlaku di dalam negara ini. Apakah bentuk pencerobohan itu? Yang masalah ialah yang pertama sekali yang rakyat yang nak tahu ialah masalah rasuah daripada bawah sampai ke atas. Ini masalah. Kalau rasuah ini berlaku berhimpun, maksudnya berlarutan, negara ini akan bankrupt. Adakah tuan-tuan mahu negara ini bankrupt? Oleh itu kita lihat ini pencerobohan daripada dalam. Yang perlu kita memahami bahawa ini ialah rasuah. Contohnya rasuah ialah kita lihat di antara yang maksudnya ialah rasuah maksudnya ialah tentang kapal selam. Rasuah kapal selam itu tuan-tuan, komisennya sahaja 500 juta. Tuan-tuan fikir 500 juta ni banyak mana? Kalau kita lihat di Tanjung Tokong ini tuan-tuan, 500 juta itu boleh buat penempatan baru kepada semua penduduk Tanjung Tokong ini. Ini faham ni saudara Lingguan Eng ini, khususnya pada mula-mula dia ambil sebagai maksudnya ketua menteri, tempat pertama dia pijak ialah di tempat orang Melayu di Tanjung Tokong. Ini menunjukkan bahawa saudara Lingguan Eng ini bukanlah anti Melayu. Yang banyak duk sebut dalam hari ini anti Goeng, DAP, anti Melayu. Tidak. Lingguan Eng telah maksudnya menunjukkan, memberikan maksudnya berbagai-bagai maksudnya benda kepada Majlis Hadirat Agama Islam. Meningkatnya benda itu daripada 12 juta masa Barisan Nasional dulu, sekarang kepada 64 juta kepada pada ini. Inikah dikatakan anti Melayu atau anti Islam? Tidak tuan-tuan. Dan Lingguan Eng khususnya kita lihat pentadbiran negara Pulau Pinang ini, maksudnya kita telah melakukan perubahan demi perubahan. Kalau dulu kita lihat contohnya Pulau Pinang dikenalkan Darul Sampah. Pernah dengar? Pernah dengar Darul Sampah? Masa sukun dulu? Kenai sukun? Tak kenai? Kenai. Ada orang tak kenai sukun? Masa itu mereka kata mereka lah bijak memerintah. Kalau sampah pun tak lihat bersih, macam mana kita nak kata mereka bersih sampah? Tapi bila kita ambil alih contohnya Pulau Pinang tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita telah menunjukkan bahawa orang yang sama juga buat kerja, tapi maksudnya kita lihat Pulau Pinang lebih bersih dan diiktiraf oleh dunia bahawa Pulau Pinang sudah bersih.